Seronok tengok rumah cantik-cantik. Dah lah dapat tengok free-free je. Stay pula feeling estetik. Layan video sambil berangan dapat staycation dekat homestay ni. Tapi orang ingat senang ke nak buat video? Tunjuk pula view langit macam ni. Rasa macam nak staycation sekarang juga. Tapi ingat korang je ke yang nak staycation dekat sini? Pergi homestay ada sofa Eko ala Muji macam ni. Korang tunjuk dekat bini-bini korang. Macam banyak pula bini. Mestilah diorang teringin nak staycation homestay macam ni. Yelah kan, sambil bercuti layan anak, mak-mak pun mestilah kena happy. Nak tengok bilik tak? Masuk je mesti korang terkejut. Bilik pertama ni ada slide. Ada 2 katil pula tu single. Tu lagi queen. Anak-anak korang happy masuk dalam bilik ni. Dah happy tu jangan lupa pula tengoklah juga anak tu, mana tahu dah staycation dekat homestay ni tak nak balik. Ayo. Tapi kalau bilik macam ni, bapak budak pun excited nak join lah pula. Tak apa. Jom kita tengok bilik yang kedua pula. Nak tahu gosok katil ni excited punya pasal, tunjuk dekat korang. Design bilik nombor 2 ni pun cantik. Kalau nak tahu homestay ni kat mana, kena dah baca caption. Jangan lupa komen tau.